Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faslul Khamis, pasal yang kelima. Fi pada menyatakan. Ini cara orang mengajar kitab tua di kampung lah. Anna ahlal badwi akrabu ila syaja'ati min hadari. Orang badwi itu, orang kampung itu lebih berani daripada orang bandar. والسبب في ذلك أن أهل الحضر القوا جنوبهم على مهاد الراحة والدعاء. Karena orang-orang bandar ini, dia kata dia telah mencampurkan. Ini bahasa Arab. Ini masalah Ibn Khaldun ini, dia menulis dalam bahasa Adabi, dalam bahasa Arabnya. Maknanya dia bahasa tu bahasa kreatif. Dia menulis akademik, dalam gaya bahasa kreatif. Ha, itu yang kadang-kadang kita apa tu. Dia kata mereka itu telah mencampakkan lambung mereka. Ha, itu maknanya mereka itu selalunya berada dalam keadaan yang selesa, Wada'ah dan manja. Wan ramasu fil na'imi wataraf dan mereka itu tenggelam di dalam nikmat dan kemewahan. Wa wakalu amrahum fil mudafaati an amwalihim wa anfusihim ila walihim. Dan mereka menyerahkan apa tu penjagaan harta dan diri mereka itu kepada kerajaan mereka wal hakimul ladzi yasusuhum dan pemerintah yang memimpin mereka wal hamiyatul lati tawallat hirasatuhum dan dia pula menyerahkan kepada para pegawai, tentera dan sebagainya itu menjaga teritori dia wastanamu ilal aswari allati tahutu dan mereka itu duduk berat malam-malas di dalam apa tu pagar yang mengelilingi mereka wal wal hirz allazi yuhawilu dunahum fala tahijuhum hayatan wala yanfiru lahum saydun fahum ghoruna aminuna ini menggambarkan bagaimana keadaan selesa yang mereka alami dalam keadaan yang mewah dan sebagainya dan dan tidak ada sesuatu pun yang boleh yang boleh menyusahkan mereka itu ghoruna fi maknanya duduk berkemah duduk berkampung duduk dalam apa tu duduk dalam dalam kehidupan kempung-kempung sendiri qad al qausilah mereka itu tak tak ada lagi perlu, perlu kepada senjata dan sebagainya wa tawalat ala zalika minhumul ajyan dan keadaan ini telah berkekalan dari generasi ke generasi wa tanazzalu manzilatan dan mereka telah menjadi macam orang perempuan bertabiat seperti orang perempuan wal dan dan macam anak-anak alladheenhum ayalun ala abi maswaahum hatta saara dhalika khuluqan yatanazzal manzilat at-tabi'ah jadi maknanya mengharapkan orang lain sehingga telah menjadi suatu perangai yang telah lebih kepada sifat tabii dia maknanya kalau dia kata apa dia nature orang yang hidup di bandar itu, maka nature orang hidup di bandar itu ialah malas, bersenang hati, tadi melampau, melemparkan apa tu, bersenang hati dan banyak menyerahkan kepada kepada orang lain. Ha, itu. Dia tengok ni kalau COVID. COVID baru ni orang yang hidup bising-bising. Nak kepada KDBSP, nak kepada apa-apa semua, bukan orang oh, Orang bandar. Kemudian banjir boni yang paling bising sekali ialah orang selangor. Macam-macam lagi dia mengadu apa, -apa. sekali-sekala. Ini sekarang kelantan tengah-tengah untuk orang kampung. Hmm. Dia berpesta, tak ada masalah. Wa ahlul badwi sedangkan orang kampung litafarru dihim anil mujtama'i wa tawahushihim fit dawahi wa bu'dihim anil hamiyati wa tibadihim anil aswari wal abwabi qaimuna bil mudafaati an anfusihim la yakilunaha ila siwahum wala yathiqu wala yathiquna fiha bi sedangkan orang badui itu karena mereka itu terpencil daripada masyarakat dan mereka itu tidak banyak jumpa dengan orang duduk jauh-jauh dan tidak ada kawalan-kawalan dan tidak ada pagar tidak ada pintu mereka itu terpaksa mempertahankan diri mereka itu sendiri dan tidak menyerahkan perkara itu kepada orang lain dan mereka itu tidak percaya kecuali dengan diri mereka sendiri tak percaya kepada orang lain jadi oleh kerana itu fahum daiman yahmiluna silah wa yaltafituna an kulli janibin fi at-tariqi wa 'anil hujui إلا غرائرا في المجالس وعلى الرحال وفوق الأكتاب ويتوجسون للنبات والهيئات ويتفردون في الفقر والبيداء مدلين ببأسهم واثقين بأنفسهم قد صار لهم البأس خلقا والشجاعة سجية يرجعون إليها mata da'ahum da'in atau istanfarahum sore baca gini kan sosial man lama tak habis dia kata dia ni macam ni kan dia kata dia mempertahankan diri sendiri dan selalu membawa membawa atau senjata ha? macam orang Oh orang kelantan zaman dulu dia bawa kapok kecil hampir setiap orang bawa kapok kecil zaman dululah zaman saya budak-budak ini -budak. di sekarang ini di Yaman Yaman tu masih lagi dia dibawa apa tu pris apa tu uh, pisau tu uh, uh, dipinggang masing-masing lambang kanjarah eh? kanjarah penjara uh, uh, apa pasal Melayu dia panggil kanjarah tu ha tak ingat uh, mana penjara hmm. Maknanya itu lambang kepahlawanan dia eh? sampai sekarang duduk di bandar pun macam tu. Wa al-rahal jalan pun pakai abdu bok macam tu juga. Dan dia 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 suka mengingat mendengar benda-benda dan dia suka menjauhkan diri daripada orang duduk di ujung-ujung di tengah pada pasir berkeyakinan kepada diri mereka sendiri Quran lahumul bahs khulukan maka kehebatan itu telah menjadi budaya perangai mereka itu was sajiyatan dan keberanian itu sebagai keadaan pribadi dia yarji'una ilaiha mata da'ahum da'in aw istanfarahum sare mereka itu akan menggunakan segala perangai kehebatan itu bila dengar ada seruan untuk pergi lawan ke ataupun minta tolong ke Uh, orang Melayu minta tolong tolong lo cepat dia pergi tolong. Itu kita boleh gambarlah lah. Uh, walaupun apa tu uh, kita boleh translate Badawi itu sekian-sekian-sekian. Uh, tetapi di kampung kita dulu pun uh, kalau berlaku kematian uh, tak payahlah anak nak ada orang palu palu geduk ya semua ya hidup nol ya. letak pisau balik ya duduk duduk, uh, duduk apa tu duduk membajak letak cangkul, yang duduk apa tu galau dengan letak lembu klik mesti ada sesuatu yang kita kena tolong wa ahlul hadari mahma khalatuhum fil badiyati aw sahabuhum fis safari ayalun alaihim la yamlikuna ma'ahum shay'an min amni anfusihim wa dhalika mushahadun bil ayani Orang-orang bandar ni walaupun katalah dia balik berkampung, dia balik bercampur orang kampung-kampung, ataupun bersama dengan orang, -orang tu, dia sampai ke mana-mana, banyak bergantung kepada orang kampung itu. La yamlikuna ma'ahum syai'an, tidak ada apa-apa yang ada pada mereka itu, ini sebagaimana jelas kita dapat lihat dengan mata hatta fi ma'rifatin nawahi waljihati jihati wa mawamar wa mawaridil miyahi wa masyari'is subul sehingga kena tahu mana telaga mana kolam mana air dan sebagainya itu pun tanya orang kampung wa sababu apa yang kita syarahnahu apa yang kita syarahkan di atas tadi nah, itu dia cerita tentang gejala dan realiti wa Sebabnya ialah annal insan ibnu awaidihi wa ma'lufihi. Labnu tabi'atihi wa mizajihi. Karena manusia itu ialah orang yang akan orang manusia itu orang yang akan mengikut adat dan kebiasaannya bukan akan mengikut nature Maknanya dia sudah teradat hidup di bandar macam tu, maka dia pergi ke kampung pun macam tu juga. tidaklah kata kalau dia di bandar macam ni, kalau dia di kampung, kerana nature di kampung itu macam ni, dia tidak berubah macam tu. Pergi ke kampung pun jadi orang bandar. orang kata nak, masuk bilik air pun, ha, jejek dan sebagainya. Kita tahulah falazi alifahu min alahwali hatta sar fulkan wa malakatan wa adatan tanzal manzilat at maka keadaan yang sudah menjadi perangai dan malakah dia apa tu pembawaan dia adat dia telah menjadi semacam satu nature dan jibilah pun nature juga dan muluj billati takhurju min aqsarih min al-mar'a jibillah nature juga yang benda yang tabii waktu miradzalika fi adami yin tajiduhu kathiran sahihan dan inilah benda yang benar-benar berlaku dan jelas di kalangan masyarakat manusia dan quran kata wallahu yakhluqu ma yasha itulah yang Tuhan kata Allah akan melakukan apa yang dia nak. Ini jelaslah dari segi dari segi konsep dan apa yang dia nak ceritanya. Hmm. Sebab itulah saya mengulang lagi lah. Dia kata ahlul mudun nasun absadat humul hadara. Orang-orang madin, orang bandar itu ialah manusia yang telah dirusakkan oleh pembangunan atau madun. Jadi al-fasul ustaz, Isini tak ada masalah ni, tak ada perbincangan apa ya. Yang satu dah. Ha. Mana sekarang ni? Orang kampung pun nak dengan bandar dah. Ha. Orang kampung sekarang lah. Orang kampung pagi tu sekarang ni. Ha. Pasal ada apa? Bez, ada nak dengan bandar. Ada jadi bandar juga lah. Pasal apa? Pasal bergantung kepada KJS. Ya. Sebab dia sudah dipengaruhi oleh proses pembandaran. Tak? Maka dia nak jadi kapur betul pun tidak, bandar betul pun tidak. Macam kita duduk biasa biasalah Eh. Sepatutnya dia duduk di kampung, dia duduk pergi ke uh, buku tanah Felda dan sebagainya, patut dia masih lagi menggunakan kayu api. Buat masak tapi orang bawa masuk gas. Sepatutnya dia buat keluar kayu api untuk dibeli oleh orang bandar. Tapi sebaliknya macam tu. Betul lah tu. Dalam segi pendidikan, bahaya lah. Huh. Orang bandar, orang kaya. Nu, dia ambil cikgu mengajar agama, mengajar apa. Macam orang kampung, dia tak mampu nak buat begitu. Hmm. Tapi dia tak jadi orang kampung betul juga. Jadi dia antara-antara. Jadi, kalau orang kaya, orang bandar betul, tak apa, dia jaga anak dia, keluarga yeah. dia. Hmm. Jaga akhlak. Tapi orang hmm. Tak, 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 orang tak tahu pinggir wanda lah. Kacau dia nampak. Kehidupan. Jadi kita kata macam ni. <coughs> Saya pergi kepada satu figura orang lah, ni kan yang berkecuali dan tidak dimarahi oleh mana-mana orang. Orang parti mana pun sangat-sangat memuji Tun Razak. Pembangunan luar bandar yang dibawa oleh Tun Razak. Maknanya, kerajaan perlu memberi perhatian yang khusus membangunkan orang luar bandar itu. Maknanya kita kena bantu orang luar bandar sehingga dia mampu berdikari. Tetapi bukan membantu dengan bagi subsidi sehingga dia menjadi orang yang sentiasa mengharapkan. Semalam keluar, berapa, berapa ratus bilion kita hangus duit kita buat, derma. Kau orang apa semua sekali kerana covid baru ni. Jadi saya tengok orang bandar ni macam Cina-Cina di bandar ni. Walaupun dia miskin tetapi dia tetap berdikari. Tapi kita orang-orang bandar sendiri pun itulah pembawaan yang sangat bergantung kepada kajian itu ada di situ. Jadi mungkinlah kalau kita ialah kita ni bukan seorang research apa tu seorang aktivis sosial. Tapi itulah persoalan-persoalannya. Ada orang nak bagi tahu nak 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 bincangkan. Nak tambah sikit Tok Mut. Ya. Yeah. kan saya adalah dengar apa ni Ibn Khaldun uh, tentang daripada Prof Zaid daripada UPM. Hmm. Dia menulis tentang Ibn Khaldun. Mm. Jadi um, sebab uh, dia adalah kawan Syekh kita lah, Syekh Farid kita lah mm. mm. dulu. So masa kami dekat UK, dia kami dia ada bersama dengan dia. Hmm. So Triple IT call uh, dia untuk buat uh, masa Covid lah untuk mm. buat talk kan on on Ibn Khaldun. Hmm. dalam dia bagi talk tu uh, dia ada cerita tentang uh, Rektor Usim dululah lah uh, semasa Tan Sri Izo dulu kan. Hmm. Sekejap. Yeah dia apa benda ni dia a uh, injemput uh, a uh, prof zaid ni sebab dia pernah menulis ibnu khaldun masa dia dekat saya rasa dekat manchester ke mana okey a uh, dia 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 dia, dia, dia invite lah untuk buat Uh, apa benda ni untuk uh, keynote keynote lah tentang Ibnu okay. Khaldun. Jadi ketika hmm. itu Prof Zul uh, masa ni uh, Prof uh, rektor U, uh, U, U, UIA lah kan. Masa hmm. di USM dia buat satu projek nama dia Kampung Mizan. Jadi Kampung Mizan ni ialah uh, uh, apa ni satu kampung yang dia nak bina supaya kita boleh uh, integrate kan budaya hadari dengan uh, apa ni Bada badawi, ya? badawi, hmm. badawi kan badawi hmm. kan so so dia kata macam mana kita nak maknanya saya ingat kampung mizan ni di dalam bandar kan tetapi hmm. apa yang kita nak integrate sebenarnya tak jadi kita nak kata ke bandar ni tak betul sepenuhnya pun ini di luar ini adalah, ini adalah apply Ibn khaldun punya idea ya bukan kata hmm. Uh, Ibn Khaldun punya idea lah. How hmm. we are going to apply Ibn Khaldun punya idea. Hmm. Jadinya apa benda yang kita nak uh, mungkin dalam, note, uh, dalam keynote uh, speech, speech tu mungkin hmm. uh, rektor nak uh, prof ni uh, cerita tentang uh, konsep um, Hadari dan uh, Badawi dan Hadari. Hmm. Nah, jadinya jadi dia, dia, kata apa benda yang kita nak kita nak faham sebenarnya. Jadi maknanya kalau di bandar kita tidak boleh mengatakan uh, tak semua benda dalam orang bandar itu tak betul kan? Macam-macam. Mm. Macam Ustaz kami kata tadi maknanya kalau kita tidak ada sistem pembelajaran yang sempurna, maknanya kita tidak pembelajaran ni tak serata ya. Ada mm. orang tak belajar, ada orang yeah. ni belajar kan? Ia yeah. yeah. tak, tak betul. serata. Bila tak serata kita nak membangun sebagai satu uh, satu satu pasukan lah, tak satu negara, satu kelompok itu sukar kan? Because uneven yeah. yeah. level. Of education, jadinya dia kupas lagi uh, maknanya dia kata nilai-nilai uh, apa yang kita nak bawa daripada uh, badawi ini. So hmm. dia kata dalam dalam uh, okay dalam badawi itu ada nilai-nilai yang macam solidarity kan. So berfikir yeah. saya bila Ustaz Kamil kata um, sebenarnya uh, fitrah, fitrah. Fitrah Badawi itu adalah Solidarity Kan kita baca hmm, kan, hmm, mereka, hmm, ni, hmm. Uh, mereka ni Mereka uh, ni Akan tolong-menolong uh, Ya yeah, betul sesuatu. Jadi betul. kerana diorang ni Tidak ada Tidak mengharap sesapalah Kalau uh, jiran saya kena Kena musibah Ataupun di Kena rompak Dia cepat-cepat akan membantu Jadi itu yeah. kind of a nilai uh, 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 Apa ni Solidarity Yang kita nak kekalkan dalam uh, Kampung itu sesuatu, sesuatu mm -hmm. kampung di dalam bandar itu. Yeah. So yeah. how to do that, kan? So kalau bila saya dengar uh, Ustaz kata, maknanya pemerintah tu asalnya dari bandar. Jadi mm. pemerintah mm. ni bawa benda-benda ni actually pada konsepnya bagus. Tetapi mm. bila orang bandar bawa ke kampung, dia banyak benda yang mencemarkan uh, konsep asalnya lah macam politik <coughs> dan, uh, semua mm. tu lah. Mm. a little bit of saya punya ni lah. Yeah. Yeah? Betul ada kemungkinan yang dia maksudkan tu saya tak tahu lah benda yang paling imediatnya ialah soal kekeluargaan nak yang masalah sosial dan kekeluargaan kita sekarang ni bila duduk di bandar kita uh, jadi uh, apa tu keluarga dia ke, kita tidak lagi menjadi dulu keluarga kalau di bandar di di kampung tu keluarga uh, Berangkai, dah? Keluarga berangkai, ah ha? berangkai, ha, macam apa tu. Jadi Mai ni dia selalu dia sangat berpisah. Jadi sekarang ini masalahnya banyak orang mula memperkatakan balik perlu ada tiga generasi dalam keluarga anak, bapak dan nenek, atau cucu, bapak dan nenek, sebagainya sama ada berjaya atau tidak kalau benda projek-projek besar. Jadi siapa yang nak buatnya? Tok mod, ah masalah Maknanya dia kata macam ni, kalau kita katalah kan, uh, ibu bapa uh, dekat kampung. Hmm. Jadi anak-anak hijrah ke bandar. Yeah. Jadi masalahnya siapa yang akan jaga ibu bapa di rumah? maknanya sekarang penghijrahan daripada kampung ke bandar dengan tidak terkawal ya. semua ya. um, uh, maknanya orang-orang uh, muda akan macam kita-kitalah kan orang muda akan semua pergi uh, hijrah ke bandar. Maknanya bila berlaku penghijrahan ni tidak terkawal dia banyak masalah ya, ya. dan kampung ya. juga tak jarak siapa yang jaga dan tidak ada siapa yang memajukan. Ya. Mungkin benda-benda macam lah kena kena ni sikitlah. Betul. Ya? Dia orang macam ni supaya Ibu bapak itu berpindah kepada uh, uh, mengikut anak dia. Pertama sekali, dia boleh jadi keluarga yang masih berangkai hidup di bandar pun. Kemudian cucu dapat dijaga oleh orang tua. Kemudian budaya dan sebagainya itu dapat diturunkan dalam keluarga itu. Tidak terputuslah. Tapi sebenarnya siapa? <laughs> Sekarang ini kita pondok berdana, saya cuba kemukakan, ini cerita sajalah. Tak apalah, kita lebih bagus juga, kita berbincang-bincang dah. Saya cuba kemukakan satu cadangan kepada Datuk Bandar. Satu cadangan yang saya katakan pembinaan negara Islam berasaskan kepada pembinaan komuniti. Pembinaan negara Islam berasaskan kepada community maknanya kalau ah saya kau maknanya kalau kita nak bina negara Islam nampaknya saya dalam kepala saya nah nak arah ke parti politik kita nak bina negara Islam susah sikit dulu kawan saya yang rapat dengan saya Kamilia antara yang kita kesimpulan yang kita buatnya harapkan amno amno cerdik tetapi jahat ini sama-sama kita ni ha nanti uh, azan bau waktu aliman ha arak ke amnu cerdik pandai membangun. tapi jahat tengoklah sekarang ni macam-macam skandal nak harapkan pas pas ni baik tapi bodoh ini kesimpulan saya dengar. <laughs> dengar, dengan dengar, Datuk Kamilia nah dia orang amnu kita kita tak pati jadi itulah akhirnya yang saya rasa idea titik awal sehingga saya akhirnya menubuhkan MTN. Itu perbincangan. Nah, ini masa ni masa krisis Anwar dengan Mahathir lah sebagainya. Kita saja. Tapi kalau kata Datuk Bandar, dia ada CSR dia, kemudian katalah dia ada kawasan-kawasan downstream dia, hmm. tidak downstream dia dia penuh dengan bangunan-bangunan lama yang tidak lagi dipergunakan. Lower Agi type sudah menjadi pusat perkembangan, pusat kegiatan orang yang apa ni semua sekali pelacuranlah, orang dadahlah sebagainya. Mengapa tidak dibuat di situ satu pondok? Ha itu idea kita. Dibangunkan satu pondok perdana di situ kita ada syekh pondok, kita ada guru-guru pondok, kita ada pelajar dan apa semua sekali dan kita serve orang-orang sekeliling itu orang mati, orang nak kenduri, orang nak tahlil. Maknanya dari situlah kita kembangkan negara Islam itu bermula daripada satu di apa mula-mula Nabi sampai di Madinah tu dia di apa damai ah, Madinah pergi itu, belum buka Madinah tu dia ya, sampai di <coughs> Ya, ya Sri Ya, Mula ah. mula-mula ni siapa tu? Qaba, Qaba. Ah, dia Qaba. Ah, itulah kita mulakan dari Qaba dulu. Qaba tu sebenarnya tapi kita tak banyak highlight sangat. Yang menjadi asas kepada Yathrib yang menjadi asas kepada Madinah itu, Madinah itu adalah negara bandar. Ya. seperti duduk di Yunani, maknanya tu, the Athens. Jadi Etin pun negara bandar, Madinah pun negara bandar. Dia ambil makna pemodenan itu bermula daripada budaya sendiri. Kemudian dia ada maknanya Yathrib itu telah di-convert menjadi negara bandar. Tapi berasal benda kubak. Jadi kalau kita cuba highlight ke itu, tahulah. Jadi, tapi Datuk ni pun, dia orang ni bila datang kaya-kaya apa semua sekarang ni, dia kena bagi cerita panjang lah baru nak boleh ni mungkinlah ada satu meeting tak lama lagi kalau dia boleh terima uh, okey lah kita cubalah ah, ni saya nak nak nak, saya nak buat satu sekali. Ya. Ah kita keluarga ya, kebetulan lah kata. Semua anak-anak dok kelompo, menantu ha. dok kelompo. Okeylah boleh buat benda-benda macam tu. Tapi yang menentukan sekali ada orang yang tak nak jadi dia di baru menantu dia ada di kedah apa tan nama dua dia di serawak jadi ini benda yang memecah keluarga sekarang ah hmm. pola pekerjaan tu dan orang Melayu masih masih gila orang nak gaji lagi lah saya nak sebut satu perkara ah ada seorang yang kata tu, gila masih ya? berbudaya makan gaji <laughs> ha. ada seorang tu dia orang nak bagi kedai kat dia Kedai tu kan dia berjual ni. Tapi kedai lah, tak glamour lah. Dapat RM3,000 yeah. sebulan. Dia sanggup ke kerja jadi penjual gaji RM600 sebulan. Sebab yeah, dia kata yeah, betul. anak ah, kahwin muda nak apa. Hidup negara kapur tu susah. Mm. Itu dah. Mm. Hak realiti benar-benar berlaku dalam masyarakat lah. Yeah. Dat uh, Datuk dengan Ustaz. Mm. Ah, boleh dengar kan? Eh? InsyaAllah apa minta maaf mana pun masuk agak apa okey okey tak apa hmm -mm. salahnya ini kita bicara soal apa fasal mawpa datu lima, kan Fasa yang ke lima ni okay. dia cerita tentang perbezaan antara orang badwi dengan orang hadari dia kata orang badwi ni lebih berani lebih berdikari yeah. lebih apa-apa orang hadari ni banyak menyerahkan kepada kerajaan Anda hmm. tengok apa terjemahan dalam bahasa inggris bila nak baca balik, anda tengok uh, penegasan Ibn Khaldun ialah bahawa orang dari yang daripada suasana Bedouin mm. biasanya lebih berani. Yes. Mm. Yang kita cak bicara ni ialah nilai keberanian. Mm. Yang mana nilai keberanian itu biasanya ada lebih kepada orang Bedouin mm. daripada orang yang di sedimentary atau orang yang hmm. kita. Jadi dan anda tertarik bila bila orang Bedouin jumpa dengan orang Hadari hmm. ikut hujah Ibn Khaldun, orang Bedouin yang akan jadi rojok. Ya. Yeah. Dari segi keberanian. Hmm. Hmm. Soalan kita, apakah itu berlaku dalam realiti. masyarakat kita? Ha, jadi, jadi anda nak tegaskan soal Anasa Ibn Khaldun nak bicarakan soal keberanian yang dia katakan pada paragraf atau bahagian terakhir mm. dalam bahasa terjemahan Inggeris dia kata at the base of it pada dasarnya ialah mm. hakikat bahawa a child uh, a, man is a child of the custom yeah and uh, custom and the things he had become used to. Ya. Yeah persekitaran tempat kita dibiasakan tu menyebabkan yeah. orang bedouin tu berani. Ya. Yeah. Jadi soalnya kita, apakah kampung-kampung kita masih melahirkan keberanian? Mm, mm, Apabila mm. orang kampung pergi ataupun bila orang hadhari daripada bandar bertemu mm. orang daripada kampung guna istilah mm, kita, mm, orang mm. kampung yang lebih berani. Hmm, mm, mm, mm. so, tapi, Ana setuju dengan uh, datuknya dia? Kalau kita ada apa community development atau community hmm. empowerment, hmm. anda beri uh, pentingnya membina ketidak bergantungan. Yeah. Ia yeah. istilah Inggeris ni kata dia sebut sini uh, when sedimentary people mix with them in the desert. Yes. Jadi dia kata uh, yang biasanya bila ke dalam perjalanan biasanya orang Hadari itu akan bergantung pada orang Bedouin. Yeah. They cannot they they can cannot go anything for themselves without them. Dia mereka tak akan boleh maju tanpa hmm. ada orang Bedouin. Yeah. Jadi dia kata per, kebergantungan orang apa Hadari kepada orang Bedouin. Hmm, hmm. ya. Yeah. Dia kata, mungkin dia dia kata macam ni lah kalau kita orang KL balik kampung nak cari telaga pun tak jumpa <laughs> nak cari sumba ai pun tak jumpa mana turun malam pun takut nak takut macam macam tu hmm. eh? jadi mana dia dia cuba akad akhirnya kata ialah kondisi yeah. kondisi kehidupan bedouin itu mm -mm. Uh, membiasakan dia untuk jadi berani ya yeah, betul dia tapi semua, dalam keadaan bahawa orang-orang badui itu masih dalam Uh, persekitaran yang original hmm. tidak lagi di diganggu oleh perbandaran. Betul hmm. tak? Ya ni yang saya kata uh, hmm. dia punya distinction ataupun dia punya per yeah. apa perbezaan tu atau hmm. menggaris hmm. untuk membedakan hmm. pada apa yang saya Ibn Khaldun nak bawa ialah yeah. quality yang ada karakter ataupun betul akhlak atau quality yang ada pada orang Melayu hmm. ini dengan hmm. sifatnya akan memimpin. Betul Tapi macam kata Datuk, itu kalau kita andaian dua pola. Hmm Realiti hmm. Realiti kita hari ini ialah dia tidak dua pola. Ya yeah, ya. Yeah. Tidak oh, semua orang kampung kita seberani macam dulu. Dah, dah, dah. Ha, ah tak. Orang Saudi, orang di Emirates pun Ah, walaupun begini ah. mestis dengan mestis ah. di pandai pasir kan? Yeah. Dia dah jadi manusia lain. Dia, dia tak macam Bedouin masa zaman. Dah, dah. Ketika apa ketamadun dan zaman. Mm -mm. Mm -mm. Ya, tapi dia punya point tu masih penting. Bahawa kita dicorak dengan kebelaziman, kebiasaan, kondisi yang kita hidup. Jadi uh. mungkin yang kita perlu ialah kondisi itu perlu ada sikit dalam nak bina yeah. datuk masukkan dari komuniti itu. Betul. Untuk membiasa membiasakan itu sikit dengan suasana untuk berani. Ya, betul. Allah SWT. Ataupun Yang betul, untuk betul. Untuk mood. Ha? Atau untuk ya. mood. Um, maknanya saya rasa kan bila kita kata kampung, kita terbayanglah fizikal kan. Fizikal kampung maknanya pokok-pokok, uh, sungai sebenarnya tapi saya rasa ni, ni bukan Fizikal kampung maknanya mentality kampung dan mentality bandar tak kiralah yeah. dia duduk kat mana kan kalau yeah, betul. macam macam kita kata apa dekat Saudi tu memang sah sah uh, Mentaliti mentality hmm. bandar kan betul betul ha kan kalau kita kata kalau dekat di bandar pun kalau dia ada mentality bedouin rasa macam kolot pula kan tapi nilai-nilai bedouin tu suci kan fitrah kan tapi kalau nak kita kalahkan Baduy itu kita cemarkan dia punya budaya dan nature kata Tengku Razali nak kalahkan PAH di Kelantan kita kena majukan rakyat Kelantan hmm. maka Pah akan kalah hmm. <laughs> ini Tengku Razali tahun 78 dia punya pandangan dia hmm. ya, tapi anak -anak, ha? apa Ibn Khaldun juga mengatakan bahawa kita punya natural disposition maknanya dia natural disposition ni kalau kan yeah. saya saya biasanya ha. orang tak begitu berani sangat. Hmm. Tapi kalau saya dibiasakan dan dihidupkan dalam dalam persekitaran mm. di mana mm. saya dibiasakan dengan keberanian. Ya. Yeah. Itu boleh akan dapat mengatasi natural betul. Disposition. betul. Jadi ini yang saya kata sebab tu down daripada kita ingat daripada satu hingga lima dia cuba nak cuba hujah kan bahawa suasana tak ini, dari, segi, dari sudut apa tamadun dari sudut hmm, uh, conditioning hmm. lah kondisi kan lah. jadi sebab tu dia cuba nak menggambarkan bahawa kehidupan Bedouin tu kelaziman kebiasaannya melahirkan jadi sebab yeah. itu tu saya rasa dia ada ujah kenapa perlunya ke dan juga apa nama Asabiyah tu kan yeah. itu boleh bawa kita maju tapi yeah, betul. Itu, dengan syarat kita faham bila bertembung dengan hal zari dan budaya lain maka kita tak boleh tak masuk hilang kita punya kualiti diri karakter atau akhlak kita dalam okay. pertemuan dengan budaya yang lain wallahuanah betul ni saya bila benda benda-benda macam ni saya bincang di istad dulu bila kita cuba nak buat walaupun tidak orang menghalang kalau tidak ada modal nak buat macam tu kan? macam ni lah. Bila baca Khaldun ni, kalau kita baca Ibn Khaldun, sekadar untuk memahami pemikiran Ibn Khaldun tidak dikaitkan dengan zaman dia untuk zaman kita, maka kita hanya menjadi orang purba. Yang konservatif. Nah, maka kita nak bawa, nak hidupkan Ibn Khaldun sampai kepada kita zaman ini. Jadi inilah idea kita baru terdapat uh, IT. Tapi oleh kerana terdapat IT itu uh, tidak mempunyai objektif yang kita nak ni. Saya rasa kalau sekiranya IKIM ni diadakan katalah diskusi bulanan pun okey dah. Kemudian diskusi itu didokumentasikan. Anak-anak rasa Datuk ni idea komuniti development tu ana uh -huh. ada bahan-bahan pembangunan community yang boleh kita mulakan dengan ikim dan boleh kita eksperimenkan dengan macam datuk sebut tadi. Ya. Yeah. Tapi kita boleh adunkan dengan idea dia nequldun dan juga idea community development kerana dia lebih yang terencana macam mana nak bangunkan uh, community. Hmm. Dengan kita kena elemen ni anak anak asal menarik juga kalau kita beri bawa itu sebab triple IT dia lebih dia lebih golongan apa terdidik ad, ad, apa nama ya yeah. Academy, apa kita panggil apa dia, dia orang ideologis ha, ini, itu bukan ha. workers eh? ha? bukan dia kita bukan, perlu pada worker yang serius kita kita perlukan orang ke lapangan orang yes, ke lapangan betul triple IT kalau pergi dengan ikim pun bukan golongan nak hanya mendengar ceramah ataupun biasa dengan ya, betul betul kena ada projek macam itu dia bukan tapi malangnya Aikim ni dia sudah jadi uh, yang khoyal-khoyal jugalah khoyal-khoyal jugalah khoyal-khoyal <laughs> juga jadi saya pun tak tahu uh, saya rasa our brother pun bila masuk situ saya pun tak berani nak uh, pertama sekali kekuatan dia dari segi pentadbiran dan pengurusan. Kita mengumpat sikit boleh ya? Boleh Allah. tak? Allah. Brother kita pun kata adik ipar dia I know lah dia kata. Mana dia seorang ahli filosofi yang hebat. Tetapi nak membumikan ah, filosofi itu perlu kepada tenaga yang kuat dalam Aikin sendiri. Baiklah kita cuba cari satu model situ. Tapi anda setuju dia dia juga pengalaman anda masa di Petronas. Jemput dia ke Petronas pun dia sedia sedia ke Petronas berhadapan dengan manager-manager. Yes. Oh, kalau dari segi itu uh, sangat hebatlah. Semua kualiti untuk mendengar dan kemudian mengadunkan tuan Nasir kita. Ya. Yeah. Anda setuju kita perlukan uh, golongan aktivis ataupun lapangan orang daripada Cuma dia akan berhenti di situ. Dia akan bagi Islamisasi Islam is, sekarang ni Islam is, bukan lagi Islamization. Islamisasi apa tu macam? Ah, <laughs> <laughs> uh -uh. saya <laughs> apa tu? ah uh, jadi, jadi dia berhenti setakat tu. Jadi orang yang nak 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 lanjutkan itu perlu kepada satu orang lapangan yang betul-betul uh, kuat nak buat tu. Cuma malangnya saya bila kita masuk di lapangan kita tidak ada orang. Ya lah. ha, itu yang tidak orang ramai tapi orang yang nak membentuk ramai. Orang yang nak lead projek tu yang nak duduk di depan apa semua sekali tu. Jadi malanya harta pondok perdana pun kita ada macam-macam manusia di situ. Tan Sri lah, Datuk lah, oh Kaya lah, Koprak macam-macam. Tapi Uh, tak tahulah kalau macam oh. mana kita boleh satu kalau kita nak majukan idea pembangunan komuniti satu yang penting tu ialah catalyst ataupun kita namakan pemangkin hmm. Hmm. ataupun facilitator dia hmm. dia yang membangunkan satu apa masyarakat ataupun komuniti hmm kualiti hmm. yang kita nak cari yang kita kena bina ialah dikatakan kepimpinan apa community ataupun hmm. yang penting yang ada quality facilitator yang hmm. sedia engage ataupun hmm. berinteraksi bukan sekadar ada idea tapi kena sedia juga. Ia yeah, betul. Bukan knowing what apa nak buat uh -huh. apa nak buat tapi bagaimana. Yes. Bagaimana itu okay. memerlukan proses. Ia. Yeah. Memerlukan quality pimpinan yang boleh berinteraksi orang yang berbeza pendapat dengan dia. Uh, tambah kalau dia macam masyarakat tak apa uh, hadari lagi kepelbagaian. Jadi yeah. kita juga kena tumpukan masa pada membangunkan kualiti facilitator tu yang saya rasa macam kan train the trainer atau mm. melahirkan facilitator tu mungkin satu program yang kita boleh buat dengan IKIM menyediakan facilitator tapi yang tapi share orang IKIM sendiri tak mampu. Oh, <laughs> itu masalahnya. Uh, masa masa doktor ke apa kita tu pun apa tu profesor kita tu pun dia orang falsafah sains dia bukan falsafah gitu ini lah. yeah. sekali kan anak sekali kami juga di Manchester tu apa ha ni? falsafah tinggi kan <laughs> kemain lagi oh tapi enggak setakat hmm. tu kan lah dia macam segumpal awan yang <laughs> tapi ada <apa, laughs> rasa masa nik dulu ada agak masa ha, nik nik dulu ada cumanya nik ni dia ini pasti boleh ni. Eh? <laughs> attitude, attitude dia mana tidak boleh terus dia dia kena ada benar tu lah, benar tu. Mm -mm. Tapi mungkin anda rasa peruntuk mungkin kalau ada perbincangan mungkin peruntukan support tu dan kita boleh kena cari tim yang boleh bantu kawan-kawan dekat IKIM lah kalau mereka boleh terima betul betul project. dia falsafah ni tak ada masalah dah brother kita boleh buat cuma dia nak push orang bawah ni dia bukan jenis tu. Ha? ha? jadi cubalah kalau kita kita lah boleh jadi middleman <laughs> yang boleh yang ni apa tengok tengok lah. <laughs> okay, okay nih. Cantik. lah. Sorry lah kita minta maaf kepada ahli-ahli kelas kita ni. Kemudian kita berpindah kepada al-faslus sadis pasal yang ke-6 fi anna mu'anat ahli al-hadri lil ahkam mufsidatun lil ba'si fihim zahibatun bil manfaati minhu ah masalahnya kongkongan ah kongkongan ah undang-undang dan peraturan di bandar ini telah merosakkan kehebatan orang bandar dan segala kebaikan dia dia macam hancur Wadalah ke anahu lain sa kulu ahadim Ini teori dia lah. An lain sa kulu malika amri nafsihi. Tidak semua orang itu menguasai ataupun menjadi pemilik sebenar urusan dirinya. Nah, jadi maknanya betul lah kan? ni. Dia banyak menyerahkan kepada orang lain. Idir asa wal umara al malikuna li amrin qalilum bin nisbat ila ghairihi. Orang yang berkuasa, yang raja-raja, ketua yang memiliki urusan itu hanya minoriti kecil saja berbanding dengan orang lain. Sebab tu kata demokrasi itu ialah penguasaan minoriti cerdik terhadap majoriti bodoh. فمن الغالب أن يكون الإنسان في ملكة غيره ولا بد فإن كانت الملكة رقيقة وعادلة لا يعاني منها حكم ولا منع وصد كان الناس من تحت يدها مدلين بما في أنفسهم من شجاعة أو جبن واثقين بعدم الوازع حتى صار لهم الإدلال jibillatan la ya'rifuna siwaha. Kalau sekiranya pemerintah itu apa tu baik sangat, raqiqah, adil sangat dan tidak menekan, tidak ada undang-undang yang sangat menekan dan sebagainya, maka orang di bawah dia tu jadi manja. Manja kita lah. Syajak tak ada tak ada berani, jadi baik, jadi bodoh dan tidak ada keyakinan daripada dalam sehingga dia menjadi pengai dia macam tu wa amma idha kanatil malakatu wa ahkamuha bil qari wa sutwati wal ikhafati fataksiru fatak fatuksiru hayna idim min surah baqsi kalau pemerintah tu jenis kuku besi jenis paksa tekan sebagainya ugut sebagainya macam zaman mahdi tu maka kekuatan orang kehebatan orang itu jadi hancur luluh jadi begitu saja eh jadi macam hilang kekuatan itu wa tazhabul manaatu anhum mana ke, apa tu kehebatan diri kekuatan mempertahankan diri itu hilang lima yakun min at-takasul hmm, dia kata apa lah teka-teki agak saya malah caralah malah balas dengan oranglah apa semua sekali kama nubayinu sebagaimana kita akan kata. Dia kata, okeylah. Jadi kalau lembut, jadi manya. Kalau keras sangat, jadi pasif dan sebagainya. Wa Naha Umar Sa'ad dan radiyallahu anhumah amith Ini cerita Sa'ad dengan apa semua sekalipun saya tak tak berapa faham sangat ni. Ha. Sa Sa'ad radiyallahu anhumah amith lama akhada Zuhra ibn Hawiyah salabal jalinus wa kanat qimatuhu 75 alf min adh-dhahabi wa kanat tab'al jalinus ini saatnya waqas nih dengan qadisiyah nih faqatalahu wa akhadha salabahu fantaza'ahu minhu sa'd wa qala lahu halla intazarta fi ittiba'i idhni ini secara umumnya lah kalau mungkin dalam teks Inggris atau dia cerita tu ataupun dalam teks Melayu ke maknanya kritik saat Ibn Abi Waqas kepada Zuhrah maksudnya kalau begitulah ah maknanya Zuhrahnya kasar sangat dia kata lebih mengapa tidak engkau tunggu keizinan saya untuk nak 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 nak, nak itibar nak follow up nak apa semua sekali ini tapi cerita tu detailnya taklah penting Saya tak berapa tak berapa faham apa tu cerita di sini waqata ba'illa umar yastazinuhu faqata ba'ilahi ini pula dia lepas saat kata macam itu dia tulis surat kepada umar ini umar ini zaman ini, umar bin khattab ni dalam dalam bahasa arab ni kalau umar hanya Umar ibn Khattab sahaja. Orang lain Amru. Amru bin Al-As dan sebagainya. Ta'am ta'amad ta ila mithli Zahra wa qad wa bima salla bihi wa baqi alayka. Ini masalah macam nilah. Dia Umar criticize itu dia kata Zahra ini ta'amud. Dia nak macam macam mana ni? Ta am. rasa salah bubaris ni tak tapi bubaris sini tak am tak apa ha, ya dia kata dia kata kamu boleh bergantung haraplah mempercayai orang oh, macam zarah ni qad salla bima salla bihi wa baqiya alayka ma baqiya min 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 harbika wa taqsiru fawqahu wa tafsidu qalbahu mananya kamu telah menjadikan dia berputus angin eh? dan hati dia uh, rasa terkedus sikitlah wa amda lahu umaru salabah jadi saya tak berapa hal eh? tak main ada ada cerita ke macam ni nak nak cerita ke tak ni cerita ni ada ada tak ada ni ah uh, syekh tak apalah cerita ni kan kita tak penting sangatlah uh, apa tu dia punya peluk cerita tetapi masalahnya keras dan lembutnya pemerintahan itu tahu pemerintahan Umar ni keras tetapi dalam keadaan ni dia tidak berkeras begitu kan Sa'ad bin Waqas ni pernah apa ni di Qadisiyah di apa ni di di masjid apa ni di Kaherah tu masjid apa tu? masjid di luar khairah, apa tu Kairah tu masjid apa tu perkampungan yang dibuka oleh gubernur Mesir tu siapa dia masuk Umar ni Said Abu Akos lah nah ha? Eh? Nah, nah. jadi cerita-cerita ni mungkin banyak sikit lah. jadi sehingga kan pernah Umar bin Khattab ni dia pergi bakar istana saat ni, sebab dia kata kamu telah mengasingkan diri kamu daripada masyarakat. Nah, itu saya dulu duduk duduk ketawa duduk ketawa-ketawa bila Datuk Nasir pergi buat rumah besar, pagar-pagar besar dalam kampung orang. Okeylah, ini maknanya ceritanya yang kita nak ambilnya kalau lembut, jadi perangai masyarakat. rakyat kita lah mengharapkan subsidi. Kalau keras orang jadi pasif dan negatif tak nak no. apa semua sekali. Okay. Wa amma idza yes. Tanya sikit ya? uh -uh. Uh, semasa uh, Khalifah Umar uh, dia khalifah kan. Dekat Syam tu uh, siapa eh uh, Muawiyah kan? Ah uh, Muawiyah. Muawiyah tu kiranya hadari lah kot. <laughs> <laughs> kan? Sebab dekat sana mewah makan pun lebih-lebih kan. Ya. Kalau banding dekat Madinah dekat sini ialah Umar Ibn Khattab kan dia zuhud kan. dia dia di sini masih lagi negara pertanian dan perniagaan bukan bukan negara industri. Uh -uh bila pergi Syria tu perindustrian dia tinggi sikit pergi ke Iraq tu betul-betul. Uh, maknanya maknanya kan uh, saya bacalah satu cerita Umar hmm. Umar dekat um, uh, Madinah kita, uh, ibu kota negara Islam masa tu hmm. uh, Umar tak ada tak ada bodyguard hmm. uh, tapi dekat Syam uh, Muawiyah ada bodyguard So, kadang ada cerita kita bahawa kadang-kadang, uh, bukan kadang lah, Omar tanya lah Muawiyah, eh you ada bodyguard? Macam tak yakin pada Allah lah kan ada bodyguard. Lepas tu uh, Muawiyah cakap, oh kat sini kami bersempadan dengan room semua tu kan. Yeah, yeah. Ayah, kami kena ada bodyguard. Uh, masa dekat sana, yes, tak ada siapa pun berani Omar uh, kan. Hmm. Uh, jadinya itulah dua dua kalau saya nak faham macam tu lah dekat Syam tu memang memang orang kata apa eh memang bandar. Dia pusat perkembangan tamadun dengan mana macam ni lah. Saya selalu kata macam Syam dengan Baghdad Iraq ni macam di New York dengan di apa tu di Rusia tu kan. Mana bandar macam tu. Jadi kita kalau nak fikir macam macam duk pengumpul kita atau Kota baru kita Bezalah. Betul tu. Saya sokong. Mungkin mungkin Ibn Khaldun memerhatikan benda-benda itulah kot saya rasa. dalam konteks ni dia nak cuba gambarkan bahawa bagaimana Omar tak mau matikan semangat keberanian hmm. yang ada kepada sahabat tu jadi kata kenapa nak ambil tindakan menggunakan undang-undang. Sedangkan hmm. uh, yang kita nak ialah keberanian dan apa moral semangat original dia tu aku hmm. menghadapi hadapi lagi apa peperangan-peperangan yang akan datang jadi yeah. itu di antara dengan saya rasa hujah Ibn Khaldun ni ialah kalau kita antara menggunakan kuasa hmm. dan juga longgarkan sikit supaya kontu dapat benar jati diri lah ataupun Yalah. dia kena watasnya lah ha, watasnya ha waso oh, setia dia, <laughs> ke, apa resilience suka dia punya fortitude atau keberanian untuk menghadapi tekanan-tekanan yeah. jadi dia kata yeah. kenapa yeah. tak komuter kan Biarlah dia dapat tahu sebab okay. itu dia akan hadapi lagi perang-perang dia -perang wallahualam dia ya, mm, tu masa ya. um, sahabat uh, Muawiyah kan dia orang Islam dia orang kuat Walau macam mana pun negara di maju kan negara macam kosmopolitan dekat Syam tu kan besar kan tapi nilai-nilai dia uh, masih lagi uh, kekal kan ya. Dia, ya dia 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 proses islamisasi tu berjalan dengan baik maka dia uh, kita katakan dia sudah ada tamadun Kemudian kita bagi nilai tambah berasaskan spiritual yang mendalam. Maka proses Islamisasi itu berjalan dengan betul. Hmm. Perimbangan itu ada. Tapi kita sekarang tak tahu lah. Mungkin kita tak pandai mengadunkan. Jadi dia dalam apa chapter ni dengan tajuk title dia dia kata uh, orang yang apa ni kita kata sedentary itu atau yang kata hadar hadari yang relax dan semua tu hmm mereka bergantung pada undang-undang. Ya. Yeah. Tapi pergantungan pada undang-undang tu menyebabkan me mematikan atau merosakkan uh, jati diri dalam. Okey, betul. Jadi mm -hmm. kita sedangkan kekuatan fortitude dan power. Ya. Yeah. Resist ku, apa kuasa dan juga kebolehan untuk resist ataupun lawan pada faktor-faktor yang kita yang mendatang tu mm ialah dengan kita mengajar orang kita tidak ada bergantung pada undang-undang saja. Betul. Supaya ada jati diri itu. Jadi sebab tu yeah. saya rasa saya nak Umar nak, nak imbangkan supaya jangan jambat sangat kita undang-undang sehingga mengguna undang-undang sehingga orang kita tak ada lagi jati diri, keberanian ataupun nak nak apa fortitude lah fortitude mana ada keberanian menghadapi suasana genting dan tercabar nah wallahu a'lam. Ya, yeah, ya, yeah. betul. Ada kekelangannya kita yow kajian tentang kesan revolusi Mao Zedong terhadap pembangunan China tak ada? Nah? Saya rasa bu bukan tak ada mungkin sebab kita tak kita tak tak faham bahasa Cina tidak, China, tidak ada dalam situ ya. lah. mana kita tak faham dia ada lah, ha? ha, mungkin ada kalau kita kalau kita pergi bersembang dengan ulama-ulama di Cina kan mungkin ada kot ya mungkinlah mak. tapi kalau kita berbincang dengan pokok -pok komunis tu sendiri misalnya komunisme ha, Bukan dari segi akidahnya lah. Sebab kalau kita tengok di Shanghai, saya tengok di Shanghai, walaupun dalam keadaan sudah membang tapi dia punya pengawal merah dulu masih lagi macam di di Iran kan masih uh, kalau Iran tu lanjut dengan zaman Khomeini pengawal revolusi dia masih masih kuat dan sebagainya tapi dia tak lama kan dia akhir runtuh semasa ni kita banding revolusi Khomeini dengan revolusi Mao Zedong mungkin lebih berjaya Mao Zedong dari segi membangunkan kemajuan dan tamadun lah. Tapi kosongan kosongan jiwa yang disebabkan oleh komunisme itu cerita lain. Macam anda rasa paragraf seterusnya hmm. ialah konklusi daripada apa yang Nicole nak cuba gambarkan lah. Mungkin hmm. kita boleh huraikan sikit lah. Okey wa amma idha kanat al ahkam bil iqabi fa madhhabatul lil ba'si bil kulli dalil kita bincang tadi kalau nak asyik nak hukum-hukum nak huduk, nak angkat tangan nak gabung bukan kita menentang benda-benda macam tu fa <tod> madhhabatul lil ba'si bil kuliah mesti ada mana nak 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 apply benda-benda yang kronik ni secara yang bijaklah <tod> li anna wuqu'al adhabi bihi wa lam nafsihi yuksibuhu ma al-mallad ma'al madallah allati tuksiru min surati ba'si kana bila kita melaksa impose apa benda-benda yang macam ni dia menyebabkan kekuatan baks dalaman itu kehebatan orang itu dia jadi luluh hancur dia jadi berkecai maka orang itu sudah menjadi orang yang tidak ada keberanian dan kehebatan lagilah Hmm, tidak macam orang di zaman zaman Rom Yunani dan sebagainya wa amma idza kanat al ahkam ta'dibiyah kalau uh, undang-undang itu uh, tidak dalam bentuk punishment tetapi dalam bentuk yang apa tu pengajaran uh, sebab dalam dalam hudud kita pun ada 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 had ada so lagi dengan jenama betul hudud qisas Ta'zir. takzir ah kalau semua tu dalam dalam bentuk-bentuk takzir saja sebagainya wa akhadhat min ahli siba wa atharat fi dhalika ba'd shay li marabbahu 'ala al-makhafati wal inqiyad fala yakuna mudillan bi ba'sihi walidha najidu mutawahhishina min al-arab ahli al-badwi ashad ba'san mimman ta'khuduhu al-ahkam jadi kalau dia kata kalau lembut dia kata asarat fi zalika ba'd asyai li murabbahu ala al makhafati wal inqiyad mungkin dia mana lebih memberi kesan ada sedikit kesan kepada ala al makhafati wal inqiyad lebih lebih segan lebih apa semua sekali maka fala yakunu mudillan bi ba'si maka tidak memperkecilkan ini dia punya kehebatan dia. Oleh kerana itu dia kata najidul mutawahhishin min ahli Arab min al-arabi ahli al-badwi ashad ba'san itu kesimpulan dia lah. Orang-orang Arab ni badwinya lebih hebat daripada apa tu? Mimman tak orang yang diletakkan di bawah <coughs> undang-undang. Wa najidu aidan alladhina yu'anun al-ahkam wa malakat ha milladun murabbahum fi ta'dib wa ta'lim fi sana'i wal ulum wad yang khusus zalika min ba'sim kathira begitulah maknanya orang yang diletakkan di bawah hukum sama ada dalam bentuk ta'dib ta'lim dan sebagainya dalam ulum wad dalam agama sebagainya wala yakaduna yadfa'una anfusihim adiyatan biwajhi min wujuh orang ni menyerah kalah gitu ya Wahai anak-anak, ini adalah keutamaan dan kehormatan kita sebagai orang Islam. Kita harus memperhatikan dan menghormati orang tua kita. Kita harus menghormati orang tua kita. Kita harus menghormati orang tua kita. Kita harus menghormati orang kita. Kita harus menghormati kita. Kita kita. Kita kita. Kita kita. Kita harus menghormati Ya. <laughs> mengajar dalam kelas Saya ambil latihan pendidikan di Mesir. Ha ni cerita sedap juga ni. Kemudian klik mengajar di Malaysia. Saya pernah pergi buat latihan mengajar apa tu di Cerah di dulu. Jadi di Mesir ni tugas kitanya ialah kita perlu berusaha mententeramkan budak dia panggil ifrit. Kalau kita sini gak, dia panggil monyet. Nyuyot. Naik atas pagar, naik atas kursi. Sedangkan balik ke Malaysia ini, kita nak encourage budak-budak tu suruh bercakap. Ini mungkin kita silap didikan daripada bawah. Okay. Dia mengkritik guru-guru yang menggunakan metod apa tu, metod denda dan sebagainya untuk apa tu dia boleh menghilangkan kehebatan budak itu. Hmm. Tapi dia kata wala tastankiru dalika bima waqa'a fi sahabati min akhdhihim bi ahkam din wa syariah. Ini idea ni apa sikit perlu pada elaborate sikit. Dia kata janganlah pula kita menolak teori saya tadi. Saya kata ni jangan duk takdid banyak sangat, jangan duduk denda banyak sangat. Tapi janganlah menggunakan apa yang berlaku di zaman sahabat. Mereka itu menggunakan undang-undang agama dan syariah itu. Sedangkan orang-orang Islam pada waktu itu, pada generasi sahabat dan tabi'i itu, tetap kuat. Balkanu asyad dan nasib Bahkan itulah kemuncak kekuatan di kalangan masyarakat manusia. Sebab dia kata, لأن الشارع صلوات الله عليه لما أخذ المسلمون عنه دينهم كان وازعهم فيه من أنفسهم لما تولي عليهم من الترهيب والترهيب ولم يكن بتعليم صنائي ولا تأديب تعليمي إنما هي أحكام الدين وآدابه المتلقات نقلا يأخذون أنفسهم بها بما رسخ فيهم ديكت من عقائد من الإيمان Dia kata ada beza. Yang saya cakap tadi ialah kita mendidik berasaskan kepada uh, ta'lim dan ta'adid kita yang kita huraikan. Tetapi zaman sahabat itu, apabila musyarek kita, syarek Nabi itu, bila dia didik orang Islam, dia membagi doktrin agama itu yang boleh memberi kesan yang hebat kepada diri mereka itu. Jadi benar dalam Mananya dalam situasi yang berbeza sebab dia masuk ke keimanan itu. Jadi bila dah masuk ke keimanan, dia buih apa tu undang-undang peraturan sebagainya maka undang-undang peraturan itu dalam bentuk peraturan agama sebagainya telah tidak mengganggu kekuatan jiwa itu Kerana keimanan itu telah menerima undang-undang agama itu sebagai sesuatu yang dialu-alukan wa tasdiq falam tazal suratu ba'sihim mustahkamah kama kana maka hasilnya mereka tetap kuat dan kukuh dan walaupun ada sedikit sebanyak takdir iaitu denda dan sebagainya maka tidak menjejaskan mereka itu ana But, yes hmm yes. bila duk dengar bahagian ini daripada Nakoldon hmm <tazuk> Ana terlintas banyak daripada sirah yang kita baca hmm. termasuk juga sebut khutub dalam dalam apa uh, Hazadin dan juga Muhammad hmm. al di mana hmm. dia dia hujah cara Quran mendidik para sahabah hmm. di peringkat makiyah. itu penting juga. Hm. Ya. Yeah. Karena peringkat makiyah tak banyak hukum-hakam lagi. Betul. Hmm. Jadi tapi jati diri atau keyakinan iman tu kuat. Hmm. Hmm. Dan Kekuatan tu tak hilang walaupun mereka pergi ke Madinah. Ya. Yeah. Jadi mereka bertembung dengan budaya Yathrib Makkah Madinah. Tapi jati diri daripada Quran tu yang tanpa sebab tu kutub mengatakan mereka terpaksa melalui peringkat makiyah itu dalam menghadapi mehnah dan juga ujian dan kita tengok hmm. kisah mana sahabat nak minta doa cepat menang Rasulullah terpaksa tak boleh perkenankan Rasulullah kata sedangkan generasi sebelum lagi teruk. Ya. Yeah. Maknanya kata kata huraian dia, ialah peri pentingnya melalui proses. Ya, betul. Dan hukum hakam tu bila datang hukum hakam di Madinah, mm, mereka mm. menerima dengan rela dan minta hukum itu dilaksanakan. Bukan bukan di Azwira, bukan ya. Yeah. Mm. ke atas mereka. Mereka meminta. Ya. Yeah. Jadi saya rasa ini ada kaitan dengan apa yang Ibn Khadun nak cuba maksudkan. Lah. Ya. Yeah. Dia akan mematikan matikan hukum hakam kalau kalau ya. hukum hakam. Apa benar jati diri tak tak ada keupayaan kau tak sebab ya sebab itulah dia cuba membezakan antara apa yang dia kata dengan apa yang berlaku pada zaman Nabi ya doktrinasi doktrinasi tu dia mana langkah yang pertamanya ialah dia melakukan perubahan paradigma paradigm paradigm shift dulu. Jadi bila sudah apa tu zaman Mekah tu dia bagi doktrin tentang tentang agama, tentang imam, tentang akhirat, tentang keyakinan apa semua sekali itu. Orang yang sudah ada doktrin tu bawa lah hukum takdir. Tidaklah hukum yang yang dahsyat sangat eh. Takdib takdib, takdib eh. Satu yang kita panggil pendekatan dalam luar ataupun inside out. Hmm. Perubahan dalaman dulu, fikrah. Yeah, yeah, yeah. Paradigma Betul. dia, iman dia, worldview dia ya yeah. penekatan mm -hmm. yang fikrat dululah benar lah dalaman kemudian baru hukum mm -hmm. akam datang setelah pemindahan cara fikir tu mm. jadi peringkat makiyah yang awal-awal tu konsep ketuhanan semua tu kemudian bila datang hukum akam tu dah dah, dah dah jadi kesedaran yeah. mm -hmm. bagi generasi mm -hmm. yang pertama tapi belakangan hukum akam tu kena digunakan cara hikmahlah hikmah. Mm. betul oh, Cuma... per Ya. ya Tok Mu nak tanya sikit kan, bila kita bercakap tentang penilikan Emil Khaldun, saya terpikir pula pondok-pondok dekat kita lah, dekat negara kita, dia guna kaedah apa ya? Indoktrinasi? Dia pondok, pondok zaman kita ini, pondok yang diwarisi daripada sistem zaman jatuh. Jadi ya bila katalah dari segi sejarah pendidikan, bila kita ambil contoh Al Azhar, Abduh yang dikritik oleh Mama Abduh itu ialah pengajian di Al Azhar yang tidak sanggup berkembang mengikut perkembangan semasa. Dia punya asas tu ada, tetapi dia punya aplikasi itu sudah ah terlampau lama usang dan reput. Maka oleh kerana itu, kita bawa ke sini kaedah talaqi. Okey. Satu benda yang baik, tapi bagaimana cara kita menggunakan metode talaqi itu? Kemudian kita memilih subjek. Zaman zaman tajdid Azhar tu, jadi nak banding, nak masukkan subjek falsafah. Eh Abdul nak hmm. masuk falsafah dah. apa? Mantik. Matematik. Ha logik eh? Ha? Matematik. Matematik. Ha tu. Dia, tu. tentang oleh apa semua sekali tu. Jadi benda tu sampai sekarang ni pun yang saya berhadapan dengan pokok pok pondok tu dia kata macam ni. Kalau pondok sudah mengeluarkan sijil, diploma, degree dan sebagainya, itu bukan pondok lagi dia kalau kita kata orang nak nak graduate dia pagar dia pakai jubah itu jubah tu di mana ada kecuali jubah tu dalam tradisi Islam kemudian dia punya apa tu atas kepala tu kita kata topi. eh topi ha? topi dia tu melambangkan Quran atas tu kan tu, tu semua sekali Ha, saya tengok anak saya dia apa tu dia buat pek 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 gitu. Maknanya tradisi itu kita tidak boleh menafikan orang-orang ha, orang -orang Eropah sikit cendok daripada daripada Spain dan sebagainya. Tetapi orang kita ni dia terima jauh daripada Mekah apa semua sekali itu. Jadi bila ada reformasi di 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 Mesir dia sudah jadi gap dua camp. Jadi hak, ha, ha, tradisi Mekah jadi pondok, tradisi Mesir jadi sekolah, jadi kelahi dua tu. Kau muda ha, ha? Kau muda kau ha, tua kau tua tu muda. Orang modern, orang seluar, orang, orang, seluar, orang berkain. Ayah kita tu guru pondok tapi taruh rambut sikit, Ah ha? tu pun sudah orang perli dah tu guru yang timpan rambut. Uh, Tok Guru Bojeng. Uh, tak tak dah. Jadi apa semua sekali. Jadi pondok kita ni, uh, uh, kita perjuangkan sekarang ni, pondok itu bukan pusat pengajian semata-mata, tapi sebuah komuniti bagi melahirkan komuniti Islam. Kita cuba terap di situ. Jadi dia dekat dengan Arkham. Tetapi nak boleh sampai di situ tu di mana Aisyah Arinya, Kemudian Ash'ari itu bila dah berjaya sikit, dia sudah menyeleweng, dia besar diri, dia nak campur politik, dia nak campur kata orang tak betul, kata orang tak betul. Kalau Ash'ari itu Ash'ari dulu. Ash'ari ini dia dulu ahli pemuda PAS. Kemudian dia dengan PAS, maka dia buat gerakan dia tu. Tapi bila dia sudah menjadi orang yang disanjung tinggi oleh murid-murid uh, dia, kaum mereka apa tu semua dia, maka dia dihasut oleh keadaan tu. Ha, uh, mulalah mengkritik orang tu, mengkritik orang ni akhir disembelih oleh orang politik. Itu mungkin saya pun tak tahu macam mana. Saya ni ada satu lagi, uh, satu buku atau satu dokumen yang dibuat oleh kerajaan Perak yang diketuai oleh Tasri apa kita tu eh Wan Wan apa tu Wan Wan Zahid dia buat kajian sampai ke Eropah bagaimana melahirkan budak-budak lulusan pondok yang cukup berdikari. Saya tak berani lagi nak kemukakan. Dia bel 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 so saya ambil. Oh, saya ambil lah. Aa, tak berani lagi nak kemukakan kepada orang takut orang-orang oh, pondok ini tolak. Jadi sekarang ni, kalau kita kata nak islahkan pondok, nak reform pondok, dia kata naknya syaratnya bentuk asal pondok ni mesti dikekalkan. Saya tak boleh sikit abu. Itu masalahnya. Uh, Prof, Prof. Ya. Yeah. Uh, saya pernah terbaca beberapa buku pasal Islam karangan pensyarah Mesir lah, di Azad. So, saya hmm. tak tahu sangat sama ada memang di universiti sana memang ada subjek untuk suatu pentak cuma kalau sekarang ni bila saya tanya uh, beberapa pensyarah hmm. kalau dekat Saudi memang kena ban terus uh, subjek apa falsafah ataupun uh. falsafah Islam hmm. Hmm. so pandangan prof macam mana tu kat Saudi tu uh, sebab kita nak kata mereka ikut tradisi lama pun tak tapi dia orang ban dia dia pada pandangan saya, semua ni politik-politik tempatan yang nak mengekalkan pengaruh Wahabi pada waktu itu. Tidakkah Saudi itu dilahirkan atas perpaduan di antara orang Wahabi dengan orang Saudi. Mendirikan sebuah kerajaan. Itu satunya agama, satu politik. Kalau Wahabi itu terombak, maka teromboklah dia punya doktrin tu maka orang lain boleh masuk ini macam kita lah macam politik kita lah ha? politik kita politik kita Malaysia sebagai contoh duduk depan kita kalau kita rombak kita punya struktur ajaran agama dan politik tu ha, ni ha, maka dia akan teromboklah benda-benda lain ni eh? sekarang ni orang duk marah ke Haji Hadi dulu kata begini, sekarang ini dah masuk kerajaan kata begini, kata begini, kata begini. Sebab dia sudah rombok. Kalau dia tidak rombok, jauh dulu lagi, UMNO itu kafe. Kok mana pun kafe? Pakla ni pun UMNO itu kafe. itu, maka dia solid. Maka itulah yang dipertahankan oleh Saudi. Sehinggalah ditekan oleh Amerika, maka Saudi pun marah kepada Ba'is. Eh? Ha? Eh? Ha? Habib. pun dia nak rombok Habib, putera dia tu, patut Nah, betul ni hak tu hak berontak-berontak tu. Kak kepala orang tu Baiz, Hmm. Ha? dia rombok Habib. Dia rombok struktur, maka sikit lagi Saudi akan jatuhlah. Kan rombokan tu. Saya punya pandangan lah. maka dia tidak terima tajdid itu bukan kerana itu bersalahan dengan Islam tetapi dia merombak struktur pertubuhan dia tu. Jadi uh, orang Saudi ni kan pok-pok badui yang di, kalau kalau minta woman um, tak pergi ke pun pergi ke apa tu? Uh, ibu negeri ta, badui tu apa? Uh, ibu negeri Saudi tu. Riyad, Riyad. Ah uh, Riyad. Uh, pergilah. Tengok di mathaf Riyad tu, dia museum dia tu kita tahulah macam orang Saudi ni orang kapung darat apa semua sekali mari mereka ni sebab tu pada satu peringkat dia mengekalkan dia punya tradisi tu hebat sehingga dia dapat petrol kaya Aramco suruhan dia kemudian sekarang ni Amerika apa semua sekali Amerika mungkin menganggap sebagai orang tua yang sudah tidak mempunyai kekuatan untuk mempertahankan kepentingan Amerika di Timur Tengah. Itu saya punya pandangan. Lah. Nah, ini bukan soal agama ni. Soal struktur politik negara masa-masa. Tapi Wahabi Mereka... sampai sekarang susah nak menerima falsafah Prof. Kami falsafah eh? Islam lah at least. Iyalah Wahabi tidak menerima. Kalau dia menerima maka pecahlah di Malaysia. Dia. Yes. Yang di Malaysia ni pengikut. Maka pecahlah dia punya tradisi dan dia punya uh, struktur tu diceroboh masuk orang dalam tu dipecahkan Aramco dan pecahkan dari segi budaya mula-mula tu budaya sekian-sekian sekian-sekian sekian oh, apa hancur sikit ada beronggeng, ada gapo kemudian dia kata orang luar masuk tapi dia buatlah dalam satu bandar untuk orang luar saja kemudian ini fast food ni dia masuk serang habis Uh, tahun uh, tahun uh, awal 80-an, awal 80-an. Macam di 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 Jordan tu, uh, di Mesir ni macam tu jugalah. Mana kalau kita pergi ke Mesir awal 70-an apa semua sekali padahal dia lebih hebat pada kita hubungan dengan barat. Tak ada makanan-makanan fast food barat ni. Kita dulu, tapi sekarang ni sudah diserang uh, ada ada kantakinya ada apa semua sekali budaya pemakanan tu sudah terombak maka budaya itu masuklah melalui itu. Jadi Amerika memecahkan kekuatan China, komunisme dan Rusia dengan dua perkara. Satu konsep, satu Coca-Cola. Ini cerita orang ni ya. Eh. Masuklah Anadawi -an apa disebut tu. Jadi benda-benda macam ni dia mempertahankan struktur dia. Jadi sekarang ni budak tu nama apa? Tukumah Kota tu dia terus Asalnya tersepit di dalam, di antara dua perkara. Mengekalkan tradisi, dia akan jatuh juga. Kerana bagi Amerika, tradisi awak ni sudah tak laku di tengah-tengah. Saya tak boleh tumpang awak dah. Dia pecahkan tradisi, dia akan jatuh juga. Kerana bila pecah tradisi, orang lain masuk, wahabi dia tidak lagi menjadi benteng pertahanan. Macamlah komunisme. Dia di China dan sebagainya. Jadi habislah saya saya agak lah. Jadi itulah. Jadi hak duduk di Malaysia ni dia muqallidun. Ha, dia pengikut begitu begitunya Ulama Wahabi nak? kena tangkap dah. Ha? Ulama Wahabi pun kena tangkap dah di Mekah. Iyalah. Ha. Maknanya tangkap tu kerana bukan akidah Wahabiah. Hmm. Tetapi secara politiknya menentang keputusan kerajaan. Hmm. Ha, nak delete sikit. Macam mana Umar? Okay bro, okay bro. Ha? Okay, okay. Saya oh, faham faham. sikit. Hmm. <laughs> Bukan. Ha. Saya tak minat sebab. Yeah. Uh, yelah saya tak Dia <laughs> macam ni lah. Jadi Ana nak cerita yang mendukung ceritakannya sehingga akan di dalam MDN sendiri. Wahabi Sunni itu dia kelahi sesama dia sangat mendukucitakan. bila saya tegur pun kadang-kadang ada yang tak dengar teguran yang yang tidak ada walaknya ini masalahnya kita di hadapan kita terlampau banyak kalau kita nak reform masyarakat kita bukan saja boleh boleh buat begitu-begitu kita bayi saya saya baca. Satu ya. facebook. Hmm. Ya Wahabi ni dia kata Wahabi. Hmm. Wahabi dia. Oh. Tai tu, Ustaz got tu. Mulut macam tu. Cuba tengok. Sedangkan kalau kita ke ilmiah betul, apa salahnya Wahabi tu ialah dia kata membersihkan semula pengajian atau tu membersihkan semula idea-idea idea Islam itu, akidahnya, syariatnya Daripada debu-debu zaman. Dan kekotoran yang dibawa oleh mazhab-mazhab yang telah menambah, tukuk tambahkan, berasaskan kepada pemikiran-pemikiran yang asing. Maka nak membalikkan jati diri Islam itu, kita ambil balik kepada salaf. Balik kepada salaf, maka siapa dia pun tidak boleh membezakan antara wahabi dengan salafi. Tetapi, oleh kerana ekstremisme yang ada tu dia pun tidak ambil kira orang-orang lain dia kutuk orang <laughs> dia kutuk dia balik, ha dia, balik, dia balik aman tu pula dia pergi belajar ponok sana dia marah buat-buat PhD ni ha. belajar 4 tahun PhD gini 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 gini, gini. Ha. orang sekolah ni bodoh dia kata ah kan? ha, fikir ya. ha. tidak mendalam sebagainya sukulah dia Ala ah, suku lah ah, mana orang, orang otak tengok suku lah. Jadi saya rasa macam ni lah, elok juga umat kita perlu kepada satu kalangan yang ah, tidak mengikatkan diri kita dengan doktrin-doktrin yang ada, tapi kalau boleh kita ambil semua doktrin-doktrin Wahabila Sunnila. Dan kita cuba faham balik Berasaskan kepada uh, Realiti yang ada dalam Masyarakat kita Dan macam-macam mana Tapi janganlah pula kita Membangunkan satu mazhab baru pula uh, Itu yang itu masalah Tapi macam mana nak buat uh, uh, Kata Harusani ni uh, Mufti Harus uh, Harusani ceritalah Mufti Harus itu harus ini harus dan sebagainya tak boleh juga Atau masuk senara wahabi ah ha, saya ada senara, senara ada senara wahabi pada saya tetapi kita bukan duduk tapi mana kita menerima secara terbuka begitu kan ustaz kami yang masuk dalam apa ustaz saya wahabi juga pasal kuning ni Tak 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 muat, tak lah sheet dia Semua Ibn Khadun tak Sunni eh Maliki Hah? eh Samudia Ibn Khadun Ibn Khaldun bukan Maliki kan Samudia Ibn Khadun Dia pasal di dunia Al-Maghrib Al-Arabi Di Maghrib Arabi itu uh, Apa tu Afrika Utara itu Majoritinya Orang Apa tu orang Maliki, Hambali. Jadi ikutlah dia menerima apa yang ada di hadapan dia tu. Dia bukan penting sangat mazhab ni. Mazhab pemikiran Ibn Khaldun tu satu satu jala pemikiran yang tersendiri yang jelas. Dia tidak merujuk pun kepada mazhab-mazhab tu. Dia kritik masuk Udi atas atas data dasar-dasar akademik bukan sebab mazhab. Yang kita <coughs> itu yang kita bincang dalam Siri sebelum ni bahawa sumbangan ni Khaldun ni membuka macam new science lah ha? hmm. science baru betul. Yang dia punya epistemologi pun dia tak guna kita nak letak dia dalam mana atau hmm. baqlah uh, ke bab hmm. tak ke hmm. hmm. mana hmm. Dia, betul dia ada semua dalam tu yes jadi ilmu dia membuka science baru betul. macam betul. Nah, macam tu jugaklah tapi yang sebab tu dunia luar pada Islam tertarik macam dengan Ibn Khaldun. Ya. Yeah. Ini. Cuma kalau kita ekstrim sangat Ibn Khaldun, oh kata ni ni pok-pok ni, pok-pok mazhab Ibn Khaldun ni. <laughs> macam awak dah kata ke mufti perlis ni mazhab apa tu? Mazhab Ibn Khayyim, hmm. ha? Anak uh, kata datuk punya komen itu menarik. Kata ini Khaldun punya pendapat. Ya. Yeah. Kalau kita dengar Imam Imam Nawawi, Imam Syafi'i. Tapi yeah. macam itulah. Seperti juga tokoh-tokoh ulama' kita, kita hormati dengan hujah. Dia ikut dengan hujah. Uh, betul. Tapi sebab tu, dalam tulisan ni pun ada orang kata ini Kaldunian. Pendapat orang yang ikut pendapat Ibn Kaldun, Kaldunian. Yeah. Uh, kalau orang Barat, ni. jadi makna dia, uh -huh, dia, kata, dia kata Ibn Kaldun ini pula pada orang Barat, dia juga preserve, dia juga menyimpan idea-idea Aristotle. Hmm. Jadi dia dianggapkan sebagai Aristotle yang juga sama aliran berfikir macam Aristotle. Hmm. Jadi, maknanya dia ialah zaman tu umat is tokoh-tokoh ulama Islam dia dia petah dia boleh guna daripada Greek tamadun sebelum tu sebelum itu, dan dia dia apa dia, dia dengan Islam. Ya yeah, betul. Jadi, benda ni mungkin belum macam kita macam bin Nabi Iqbal semua ni susah nak letak dia dalam, kumpulan mana. Betul. Dalam epistemologi kita. Hmm. Epistemologi kita bab tauhid, fikrah tasawuf nak tak mana dia. Ya, betul. Allah Allah. Betul. Jadi kita perlu kepada kalangan yang berkesan yang walaupun dia tidak mengikat diri dia dengan mana-mana doktrin mazhab dan sebagainya tetapi dia terbuka mengambil semua sekali dan tidak kutuk orang lain ini yang payah orang kita ni ha, ustaz amtuk mut ha tok mut saya tadi ada mendengar Dr. doktor Farid Alatas tu ha. kan dia kata ha. dia kata Imam Khaldun ni dia punya strength dia sebab kita Ibn Khaldun kita nak letak kat mana kita agak confuse kan tapi hmm. apa dia lihat ialah strength dia ialah dalam dalam sosiologi, dalam history history dan uh, pendidikan. Tetapi dalam segi ekonomi dia agak tak banyak menulis ya. Maknanya dia tak berapa mendalami benda itu. Makanya hmm. kalau kita nak mendalami benda itu maka kita boleh pergi kepada uh, Marx, Weber dan lain-lainlah. Hmm. Hmm. Uh, maknanya maknanya bolehlah kita maknanya sebagai orang yang nak mencari sebab itulah hari tu yang saya dengar ustaz, apa tu ustaz Kamil baca saya so, tak tahu saya dengar video ustaz Kamil yang apa tu uh, uh, yang doa yang Allahumma Allahumma arina haqqa haqqa warzuqnatiba'ah kan wa arina batil batilan warzuq warzuqnatina ba'kan yang kita minta daripada Allah untuk tunjukkan yang hak tu hak dan hindarkan yang batil tu batil kan maknanya dalam keadaan sekarang kan kita macam tak tahu yang hak tu yang mana satu hak dan mana satu batil kan hmm. so, so saya ingat itulah maknanya uh, boleh lah uh, kata apa pilih kan yang mana kita kita tak adalah macam extreme kan nak menlabelkan. tu yeah. Ah yang ni sun walaupun uh, Mut saya tengok dia orang dia orang cakap dia orang ni ahli sunnah wal jamaah ni tapi buat benda-benda yang tak berapa nak. Tak berapa nak questionable lah maknanya. Dia, apa kita duk clear kita ni ahli sunnah Habis semua. Eh dalam MDM tu ada ahli sunnah ni Sampai dia dia korakkan satu grup. Pasal grup tu dia kata ramai orang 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 Wahabi lah ni dia dia runtuhkan grup tu. Jadi paksa kita buat grup lain apa semua sekali. Itu pun dalam MDN. Ya kita didik supaya mereka itu lebih objektif, lebih apa tu, apa lagi kalau kedai-kedai kopi kampung tu. Saya rasa kerja Abim zaman dulu hmm. baru bermula tetapi malangnya sudah ya. berakhir. Ya dengan kemasukan Anwar ke dalam politik. Tapi saya tanya Anwar, apa apa yang tak lagi masuk politik? Dia kata, anak ini kalau habis, pas kau seling dah, ada masa depan dah anak ini, kena cari masa depan yang lain. Bagus juga bagi dia. Ah, tapi Allah. tapi penyambung dia tu. Ha? ada Maulana Siddiq Fadil pun saya rasa nah. dari segi pemikiran lah, dari segi harakah tu tak tak sampai. Anak saya kita kena akulah dari segi Harakah dari segi pergerakan macam terbantut selepas ya. daripada dan dari bila masa era reformasi itu boleh pada kepimpinan Islam dah tak ada dalam dalam gambaran. Yang nama anda rasa Islam Hadari, Islam Wasatania itu sebenarnya hanya ucapan-ucapan tapi dari segi program secara serius anda rasa pengisian serius tak ada. Tak ada. Saya menghar saya menghayati Islam Hadari kerana saya berminat ya. Tetapi malangnya 99% yakin gagal. Macam mana Ustaz Mir? Ulas sikit. Tak ada tenaga. Ah, ha, bukan ya, satu lagi satu tidak boleh keluar daripada kepompong politik menggunakan jentera kerajaan untuk memperkukuhkan ideologi bukan ideologi lah apa itu kepentingan politik sebagainya mana gislah hadari pun atas rasa politik juga anasa datuk dengan ustaz Ahmad kalau kita balik pada Ibn Khaldun dalam bicara soal ah ucapan Ibn ha. Khaldun ini relevan bahawa Betul lah. kalau kita tak bina jati diri ataupun yang kita bandawi itu ataupun asabiyah tu kita tidak ada critical mass betul kita tidak ada gulungan yang boleh meneruskan daripada 70-an tu ya yeah. gerakan Islam sedang menaik, naik era 60-an 70-an Saya rasa climax di 70-an yang kita Islam sebagai satu cara hidup Islam betul. dalam masyarakat majmuk itu semua ana agenda yang agak betul-betul dalam dan dia punya asas kuat kerana kita rujuk kepada Quran dan Sunnah dan kita rujuk pada gerakan-gerakan sebelum itu tapi yeah. gerakan Islam pimpinan dalam menentukan polisi negara menentukan cara apa pelaksanaan dari segi ekonomi politik sosial itu dah macam apa terhilang selepas ya yeah, betul jadi eh, jadi kita ni kena macam nilah macam mana pun ialah saya saya ni paling tua lah. Eh. Hmm. Uh, mana zaman saya itu sudah berlalu, cuma kita boleh berletir. Masa itu ada Anwar Ibrahim, masa itu ada Haji Suhaimi, masa itu ada Sanusi Junid. Hmm. Tiga orang figures, hmm. figura hmm. yang hati kecilnya adalah Islam. Hmm. Tak dikira lah luar mana. Hmm. jadi, Zaman ini saya pun tak nampak dah ada orang yang ambil tempat. Sebab eh, tu anak-anak lihat dalam perbincangan kita dengan Khaldun, dengan apa yang Anu dok bincang sekarang. Kan Anu pun dok kata bahawa idealisme tu macam dah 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 perlu digilap kembali, dah mati. Iyalah betul. Yang dia masukkan idealisme tu yang ni lah. Iya. Yeah. Kekuatan jati diri, keberanian, keberanian uh, uh, uh. untuk mencuba, berani untuk mencabar, semua tu tak ada dalam generasi-generasi kita. Dah tidak ada. Jadi dan apa perubah masyarakat yang buat tajdid ke islah ke ataupun mm. mm. nahdah yang kita bincang tu mm. agak tak ada kuipaan dengan yang momentum yang ustaz. Ya, yeah. betul. betul. Dah, dah, betul. Dah, dah, menurun ataupun dah hilang. Uh -huh. Jadi kita bincang dalam forum-forum macam ni lah. Habislah. Kita uh, jadi sokratis. Eh? kognitif je lah. <laughs> jangan minda. Uh. Akademik minda tapi dari segi di perjalanan di lapangan ada kosong online lagi serius tengok kosong hmm jadi orang lain lagi serius uh, di EP, hmm komoditi kemanggo orang dia kuat eh ya? kita yalah okeylah okey kita sambung sini dah uh, a kolah umma tadi ولما تناقص الدين في الناس وأخذوا بالأحكام الوازعة ثم صار الشرع علماً، علماً وصناعةً يؤخذ بالتعليم والتأديب ورجع الناس إلى الحضارة وخلق الإنقياد إلى الأحكام، نقصت بذلك سورة البحث dikata nilai agama sudah menurun kemudian yang mengambil tempatnya ialah peraturan dan apa semua sekali maka agama itu sendiri telah menjadi ilmu dan profession yang diambil melalui taklim dan takdim ini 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 itu maknanya maknanya sudah agama sendiri sudah telah menjadi benda yang disalurkan melalui jalur ketiga dah jalur ketiga dah maka oleh kerana itu naqasat bidzalika suratul baqi fiihim faqad tabayyana anna alahkama sultaniyah wa ta'limiyah mufidatun lil baqi li'anna alwazi'a fiha ajnabi wa amma alshar'iyah mufidatun mufsidatun ha saya kata ni dia mufidatun ha mufsidatun فغير مفسدة بداية كده وأما غير مغيرة وأما شرعية فغير مفسدة لأن الوازع فيها ذاتي ولهذا كانت هذه الأحكام أم إن فقد تبين أن الأحكام السلطانية مفسدة للبأس مفيدة لأن الوازع فيها أجنبي وأما شرعية فغير مفسدة لأن الوازع فيها ذاتي Maknanya dia kata peraturan-peraturan itu hukum-hukum. Mana hukum pemerintahan, peraturan yang disalurkan melalui kuasa pemerintahan dan pendidikan itu mufsidatun telah merosakkan kehebatan seseorang itu kerana tenaga dia apa tu dia punya wazah tu apa tu motivasi dia tu ialah daripada luar Sedangkan yang syariah itu tidak mufsidah, tidak merusakkan kerana wazih atau motivasi dia tu daripada dalam. Itu yang, yang membezakan. Itu pun sekular lah. Ah, ya, ya. Itu. Maknanya sekarang ni kalau kita nak hidupkan balik, ah, maknanya segala segata ubat lagi lah. Macam mana kita kena buat dengan masyarakat kita. Walihaza kanat hadil ahkam sultaniya wa ta'alimiya mimma tu'athiru fil ahli al-hawadir sis peraturan-peraturan dan sebagainya itu dengan cara pendidikan itu telah memberi kesan negatif kepada orang bandar fi dha'fi nufusihim wa haddi syaukati minhum bi mu'anatihim fi wa fi fi wali fi walilihim wa kuhulihim orang muda ke generasi tua orang semuda semuanya menerima kesan negatif daripada pendidikan secara itu wal badu bi mu'zilin an hadhil manzilah li bu'd li sedangkan orang kampung orang badwin ialah terlepas daripada benda-benda macam ni kerana mereka itu terpencil tidak tertakluk kepada kuasa-kuasa ta'lim takdir sebagainya wali hadza qala muhammad ibni zaid fi kitabih fi ahkamil muallimin wal muta'allimin kitab ni dia kata annahu la yanbaghi lil mu'addib an yadhrib ahadan min as-sibyan bitaklim fawqa thalathati aswabin kalau nak rote tiga rote ya nabi pun dia rote orang apa tu rote kaki ya rote gitu ya rote dengan ada kadang-kadang dia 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 bahaya dengan serbat ya ada ah. ah, wa wa itu ah. uh, Enahu yang bagi itu dah. Nakalahu anshurah al qadi, wahtajalahu bima waqa'a fi hadis ba'dil uh, ba'dil wahyi hadis yang pada formula tu wahyu tu fi sya'nil ghatti wa annahu kana thalath marratin wa wada'ifun itu dai-dailah wala yaslu sya'nil ghatti an yakuna dalilan ala dalika itu tak apalah dia menolak dari segi uh, argument akademik wallahu alam <coughs> jadi kita buat setakat uh, dua <coughs> 2.54 ha? Ada benda-benda kita nak bicara Jadi hari ini kita campur perbincangan kita bukan saja dari segi idea uh, in the Holden per tetapi dari segi macam mana kita pun apply dan sebagainya. Anak-anak hmm. hmm. nak, nak, nak pergi nak nak uh, ulang balik paragraf yang dalam bahasa Inggeris ya. Dia dia kata it has become clear jelas bahawa undang-undang kerajaan dan pendidikan telah destroy atau merosakkan kekuatan dalaman. Karena dan dia katakan kerana semua ini datang daripada luar dalam. Bukan dari dalam luar. Jadi konsep pendekatan pendidikan atau undang-undang dan peraturan umpulah kita nak pasang orang itu daripada luar dalam. Sedangkan hmm. Islam mengajar pada dalam luar. Ya. Yeah. Berbeza dengan Islam lah syariah apa Dan dan dia cuba gambarkan Bedouin yeah. tu tak terselamat daripada keadaan ni. Hmm. hmm. dia hidup dalam suasana yang berlainan. Jadi kalau yeah. tapi dalam zaman kita ni habis kita kampung bandar semua kena dah. No, no. dah masuk masuk pun, oh. Nah, masuk Ha. Betul. Tak masuk jadi kita pun dah. Mm -mm. Tak selamat sekarang lah. wallahualam. Ya, yeah, betul betul. Ha, jadi proses pembaratan itu melalui dengan apa kita katakan sebagai proses pemodenan itu okay, berlaku. Bagaimana? Ada orang lain? nak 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 timbulkan. Ini bukan satulah. Ha, ha. di negara kita sekalian kepimpinan. Jadi kepimpinan ni seperti kata mau duldilah. Pemimpin seperti kepala kereta api. Hmm. Pengikut ni seperti gerabak. Hmm. Jadi kita sekarang tak apa-apa jelas soal kepimpinan selepas tahun 70-an apa Jadi saya rasa bagaimana membina kepimpinan penting sekarang. Hmm. Kalau tak dapat secara individu pun dia secara berjemaah, secara yeah. berkumpulan. Kalau tidak ada kepimpinan, ni ramai apa turut. Ya, kita ni ramai apa turut. Nah, itu penting sekarang. Yeah. <coughs> saya rasa dia dalam mengkritik para pengikut yang cerewet. Dia bawa ni kata api tu. Dia mananya kita sebagai pengikut, kita tak boleh nak cerewet. Oh, kereta api kita ni nak belok sini. Berapa jalan gini, ni, berapa nak sapa mana. Semua -semua. Dia kata kita duduk satu, atas satu kereta api. Kemudian kita berserahlah kepada pemimpin itu akan membawa kita kepada destinasi yang tertentu. Tapi kalau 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 apa, tu? Kalau pengikut tu cerewet sangat, dia pergi cari panggil kau ni ada bagi tapi ada bagi. Ada bagi tapi ada bagi waktu tu. Dia cari eh betul ke ni kita ni Rudi nak pergi ke Kelantan ke apa semua sekali. jadi dia ceritanya mana para pengikut yang cerewet. Innar raidala Yakzibu ahlahu wallahi la'u kadzabtun-nasa ma kadabukum ada hak nak tanya-tanya cerewet dengan nabi itu dia kata ada benda-benda yang nak nak soal Ada ar raid pemimpin itu tidak akan menipu rakyatnya pengikutnya demi Allah kalau aku menipu orang tentu aku tipu orang lain tak tipu kamu ha nampak tak jadi kita ni kalau dalam pertubuhan ke, dalam parti politik ke, dalam uh, dalam dalam beragama ke, kadang-kadang orang kampung ni orang awam dia lebih pada ustaz tau. Lebih pada tok guru dia mana pada tok guru apa semua sekali. Dalam satu perbincangan, dalam satu perbincangan dia uh, apa ni Seorang yang saya selalu duduk balahnya ialah nah lah harus sanilah harus sanih kawan perbalahan tu kita boleh tahan dua-dua tak mau kat aku aku tak mau kamu kita boleh dia kata sebenarnya yang ustaz-ustaz kita ni tutup peti ha ah, ni dialah sebut tutup peti kita ni takut kutuk iman takut kutuk iman takut kutuk bila takut kutuk siap sebab kalau dia tegur oleh pokok-pokok kutuk iman kutuk bila siap ni populariti dia pun hilang itu musibah yang bahaya kepada kepimpinan agama dalam negara kita. Mana ada tutup peti yang sanggup tegak apa semua. Harusannya itu hebat sekali lah. Mula-mula pada itu kan, betul lah Tak ada. Tak ada. Belum pada anak dua kita pergi jadi mufti wilayah. Saya kata sebagai mufti wilayah, kita kena pimpin. Sekurang-kurangnya Wilayah Pertuan, Melaka Negeri Sembilan, Sabah Sarawak, lima negeri dah Dipimpin betul-betul Maknanya Supaya kuat kepimpinan itu Kita memperjuangkan ada Mufti negara, tak boleh Sebab masalah perlembagaan Masalah negeri-negeri sebagainya. Tetapi tidakkah kita boleh cuba Membina satu Kepimpinan yang Tidak banyak dipersoalkan ini ini kecik dengan adik, -adik kita sendiri lah ni. Tak apa. Jadi saya nak cerita kawan baik saya antaranya ialah General Daud. Macam mana General? Pergi dengan komen ni. Oh, dia kata. Zaman dia tu, pasukan dia kena imbus. Dia kata tidur. Semua tidur. Kemudian, kalau tidur tu, bila dah tidur tu, komen ni tak nampak lah. Senyak lah. Komen ni imbus kita tak nampak. Lepas tu seorang tu, and dia nak dia akak kepala nak tengok apa yang berlaku sekeliling tahu nak tengok. Pecah kepala. Pas dia kata pas dia nak macam mana? Dia kata saya pergi sepak kepala mayat dia tu. Tengok. Seorang pemimpin marah bagaimana tidak tutup. Itu bukan pertikai, mempertikaikan. kan? Sebab tu dalam orang undang tentera, tembak. Tembak lah. Eh? Tak nak nak tanya tu. Eh, tu budak duduk depan. ni apa? terus. Jadi di mana kita nak cari seorang pemimpin pergerakan dalam negara kita sekarang ni di sekeliling kita yang boleh jadi macam Soekarno pada waktu mula-mula dia tuntut kemerdekaan. Lepas itu dia berjaya, lepas tu tak ada jugaklah. Eh, Nasir tengok ada Nasir. Nasir masa mula-mula buat revolusi, Mesir. Nasir, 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 nasir. Gapo, Mut. Tapi lepas tu habis. Uh, Prof. Ya. Yeah. Nak tanya pandangan Prof uh, melihat kepada approach orang macam Dr. Zul Zulkifli Al-Bakri dia punya analisis saya tengok dia merujuk kepada semua macam Ibn Al-Qayyum, uh, Mitaimiyah, kemudian Pak Mazhab. Bagi saya uh, saya rasa itu macam baguslah ke macam mana bagi Prof. Dia kalau selagi dalam peringkat kompromikan cantiklah. Mana dia pun tidak mendakwa, dia membangunkan sebuah mazhab yang baru. Ha? Ah. Ha. nak selesai ulah lagi ke? Datang saya tanya just pandangan prof tentang fokus ya, dia aja itu je. Boleh saya kritik sikit boleh? Boleh tak masalah saya. Boleh ni. Eh? Ha. Kalau boleh dia perdalamkan sikit dia punya idea dan pemikiran dan dia mengelakkan diri daripada beberapa kesalahan dan kesilapan yang mungkin kadang-kadangnya benda sampingan tetapi menunjukkan tidak ada kecermatan ataupun menunjukkan tidak ada originaliti dari segi pemikiran itu kena baik, -baik sikitlah kalau saya saya ulahlah eh maknanya betul-betul setiap benda yang dipublish itu betul-betul ja'a min nafsihi ha? Uh, original bukan daripada para dia dia mazhab-mazhab zaman dulu pun apa yang dikatakan uh, mazhab Hanafi sebenarnya bukan mazhab Abu Hanifah mazhab Hanafi jadi orang-orang sekeliling tu yang menulis. Tidak semestinya itu pandangan Abu Hanifah sendiri. Jadi kita di zaman itu, okey. Sebab uh, keilmuan Islam masih solid. Tapi sekarang ni dia kena hati-hati sikitlah. Hmm. Tak apa, tak banyak pun. Tapi itu kalau orang suruh ulah. Setakat lah dulu. Hmm. Tapi, Tapi kot mana ha, pun, boleh, boleh. baguslah. Nak hmm. so, ambil kesempatan sikit kebetulan Ustaz Sidi, eh, Ustaz kami akan bangkit tadi. Anda rasa sesuai dengan perbincangan kita mengenai Ibn Khaldun, pendekatan dalam luar tu, anda rasa kita kena cuba mungkin hurai dalam kesempatan lain kali lah bahawa kalau kita buat betul pendekatan dalam luar, maknanya dia melahirkan lebih ramai di kalangan individu-individu Muslim yang ada kekuatan dalam luar, maknanya perubahan yang mula dalam luar dan kita akan lahir lebih ramai pimpinan. Iya. Yeah. Kelemahan kita ni kita tak ada konsep kepimpinan di semua tahap. Hmm. Mana dia ramai di kalangan muslim Melayu ni yang jadi pengikut. Hmm. hmm. Jadi Betul. tapi tapi bila kita produce ramai orang yang jadi apa dalam luar, maka dia akan didorong oleh iman, didorong dengan fikrah, didorong dengan hal tuju ataupun visi visi Quran tu dan di dorong oleh Quranik cuma kita kena bina juga anak usaha semangat jamaah itu iaitu yeah. ataupun uh, suasana apa namanya masyarakat bangun yang mana budaya kita kena bangun budaya Islam tu secara komuniti ke masyarakat ke yang mana itu mm. kita mm. banyak Islam fardhi saja di masjid pun bincang individu Allah Kita akbar kita, kita mm. nak bincang mm. soal Uh, masyarakat Islam, masalah apa, jamaah Islam, macam hmm, mana, hmm. dan pimpinan pun pimpinan kolektif, kepimpinan individu. Iya. Yeah. Jadi penonjolan apa penonjolan personality saja tak boleh dalam. Iya. Yeah. Kalau Betul. hilang seorang dua personality, habis kita. Ya, yeah, itulah. Ia. Langkah Rasul bina jamaah itu. satu ya, Iya. Iya. sangat Iya. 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 Iya apa betul. faham fikrah Islam dan apa tu akidah dan ukhuwah Islamiah. Ana rasa hmm. dah hilang ruhul apa ya, iman betul. ruh roh apa ukhuwah tu tak ada. Jadi kita kita hmm. mudah di itu yang kata satu ialah apa setiap kita pemimpin akan dipersoal pimpinan. Yang kedua hmm. pertahankan masyarakat jamaah itu penting sangat. Yeah. Kalau tidak kita akan di dirobekkan oleh Betul. serigala lah. Okay. Wallah tanya Betul. Okay. bina okay. di atas. Jadi Ibn Qadun dia bahawa perubahan dalam luar tu anak-anak sangat penting. Allah Saya punya ni kan Tok Mut, sorry ya, yeah. je lagi nak ambil masa sikit. Uh, hmm. apa ni saya saya uh, apa ni saya ber, saya nampak, nampak macam ni lah. Uh, kita kenapa uh, tulisan Ibn Khaldun ni tidak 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 famous, tidak biasa dalam masyarakat kita Melayu kan? Jarang. Kalau dia hanyalah uh, orang kata apa terkenal ataupun terbiasa dekat barat dan uh, inilah. Ni uh, uh, apa ni apa yang saya dapati dengan daripada ceramah lah uh, sebab kita bila kita nak nak apa nak nak, nak bincang, nak introduce Islam, kita introduce dengan fake. Uh, kan macam mana nak buat dengan betul, nak solat dengan betul. Jadi kita kelai atas benda-benda ni. Tapi kalau ilmu Khaldun, dia pergi kepada falsafah tu sendiri. Ya, falsafah maknanya saya buat kerja ni untuk apa? Ya. Macam juga cikgu, saya mengajar ni untuk apa dan dan murid-murid yang saya nak lahir ni Bagaimana mana muridnya? Kan kita pergi kepada falsafah tu sendiri. Jadi bila kita start dengan Ibn Khaldun, Ibn Khaldun mengajar falsafah dan dan ada juga falsafah-falsafah yang lain. Jadi dengan situ kita tanya diri kita, apa apa benda ke mana kita nak pergi? Jadi saya rasa macam Syekh Farid katalah dengan in, inside out tu itulah soalan-soalan itulah kita tanya diri kita. Jadi bila yeah. kita kita start dengan itu, jadi kita terduduklah tak adalah kita nak nak apa nak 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 uh, nak, orang kata apa defend benda-benda yang yeah. uh, kan benda-benda kecil, benda-benda furuk ni kan. Uh, itulah saya punya Betul. Betul. Dia macam ni. <coughs> Contohlah. Bila saya pegang istat saya kata tugas kita sekarang ni sebab saya dapati banyak murid-murid atas ni fanatik. Sangat fanatik kepada diri. Atasian. Ha? Atasian. Ha. Saya kata bukan atas tu. Kita perlu menginstitusikan al-atas tu sebagai suatu institusi. Bukan diri. Al-Antas tu, tapi menginstitusikan. Matu macam tu kita masa tu cari cuba bicara dengan Prof dan suruh dia bagi syarahan-syarahan kamar. apa macam itu mungkin tapi masa masa tu pun perang dengan apa tu uh, speaker Dewan Negara kita sekarang itu. Uh, Ate, Ate, Raih Ha, yatim tu duduk balok yatim. Jadi segala nutur bengkala. Nah. Jadi mana dalam Quran berkata, Wama Muhammadun illa Rasulun. Jangan melihat Muhammad sebagai seorang pribadi, tapi melihat Muhammad sebagai sebuah institusi embodied dalam Nabi Muhammad Rasul Rasulullah. Nah, man apa tu man apa tu man uh, Muhammad dan fa'inna Muhammadun kudmat datang bagaimana? Eh? Uh, jadi kalau saya kita melihat nabi kenabian itu pada diri Muhammad mati tapi kalau kita lihat pada institusi itu, jadi saya rasa mungkin perjuangan kita dulu tidak sempat kita menginstitusikan perjuangan itu sehingga dia boleh sambung menyambung daripada zaman ke zaman itu, Habib ke arkang ke pas zaman dulu ke pas mosaik jadi dia terburai. Jadi yang duko citanya di universiti pun gerakan universiti itu sekarang ni pun tak, tak nampak dah. Yang nampaknya ialah fulun. Gerombolan-gerombolan yang banyak dipengaruhi oleh parti-parti politik apa semua sekali. Jadi satu idea perjuangan yang betul-betul komprehensif itu tidak nampak lah. Hmm itu yang ada masalahnya. Tak tahu lah macam mana kita nak buat kita pun forum macam ni Jadi kalau boleh IKIM pun, IKIM pun banyak. Saya rasa dah tak tak tahulah takut boleh program uh, menghidupkan balik, memudahkan balik. Dan kalau harap ke yang ada, saya rasa dah tua sangat dah lah. Tua pada kita dan dia punya umur, umur perjuangan tu. Tak ada. Tengoklah dengan program pun tak sempat nak nak nak, nak lagi tak sempat bagi tahniah tahniah pun saya tahniah peribadi, tak tahniah luar tu takut tak, tak, tak sedap sangat. okey nak? terima kasih sekarang. Ya. nah sekali nah okey ya, boleh Allah, minggu depan nah uh, doktor basuri mudah-mudahan uh, jangkitan kuman itu dengan berkat kita majlis ilmu ni jangkitan itu dapat hilang dengan cepat dan segera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum